Sekarang kita nak masak sambal tumis telur burung. Tapi ni instant punya lah sebab kita pakai sambal tumis mak kita. Tapi walau bagaimanapun, walau kita dah ada sambal tumis mak kita, kita masih tambah bawang Kita potong bawang. Sekarang ni kita panaskan minyak dah panas. Kita test, ambil bawang satu, masuk. Dah panas. Jadi kita masukkan bawang. Sekejap ni, saya masukkan bawang. Sampai layu Okay, so bila bawang ni dah layu, seperti teratai layu di tasik madu repeat. Okay, kita pun tuangkan sambal tumis mak kita. Okay, kalau tak kan kita kena buat sambal tumis ni macam taruh bawang, cili bo Cili kering yang dah blender. Lepas tu belacan, bawang putih. Lagi? Garam, gula dah. Itu dia. Kita tunggu dia garing Sementara tu kita taruhlah ni oyster sauce. Background music stop it dangdut Kemudian tu kita masukkan garam secukup rasa. Tadi garam, sekarang gula. Go, tunggulah sampai dia masak. Okay, so kita nak biarkan dia masak lah lagi sikit. Jadi kita tutup. Garing sikit lah. Okay. Yang ni. Okay. So dia dah kering lah macam ni. Nampak minyak dia naik. Terus taruhkan telur burung. Dah siap. Dah boleh makan. Yahoo. Dah.